Tiga cara mudah nak jaga motor VXTi. Hujan ni, nampak tak effort aku. Tak FYP ni, tak tahulah nak kata. Yang pertama, untuk player-player yang nak buang ke off, aku sarankan hampa tukar spring valve. Sebab apa? Spring valve motor VXTi ni lembut. Sampai dia RPM 10.5 ataupun 11, dia punya spring clutch tu dah terlampau lembut, dia boleh floating. Sampai tahap dia boleh patah. Lepas tu yang paling teruk, valve boleh patah masuk dalam blok, blok salah. Yang kedua, hampa tukar bearing cone untuk motor-motor yang tak pernah tukar lagi. Sebab apa? Motor VXTi ni dia ada masalah dengan bearing cone. Sampai satu masa hampa punya steering ni dia akan ke depan ke belakang. Itu boleh jadi punca untuk accident. Yang terakhir, jangan tukar hyper clutch kalau hampa tak nak bawa motor yang clutch dia keras. Sebab apa? Motor VXTi ni kalau hampa tukar hyper clutch, dia punya crash tu memang crash gila punya. Tapi kalau hampa rasa okey, hampa nak motor hampa tu pick up kuat, silakan tukar hyper clutch ataupun tukar spring clutch saja. Ini pun dah memadai. So, hampa try komen sikit kat bawah motor apa yang hampa rasa tak ada penyakit langsung. Mai aku tunjuk apa, apa penyakit dia, baru cara nak handle dia. Yang paling penting, rempit otak tak kosong. Thank you.